Ini oh baru dia ini kalau kau nih tahu hana ha tanah awan ya Ron pekauman aneh awal Oke nah apa yang perintah ah oke lah. Oro deh itu. Oh. Oh, Monisha. Monisha. Tohana nih. Oh. God is good. Nah. Siapa Minau? Minau nih mau. Buka dulu ini itu penuh. Siapa Minau nih mau? Oke, kayu. Oh, good. Mana gitu tidak ada dia. Thank you very much. Ah, mana jot? Kuat. Kuat lagi. Kuat loh. Kuat yud. Kuat. Ini ada ini. Grafik singut nih mau gini apa? Apa dong naon sa kanya? Ni sundan gi ko ni mo diri nga makaabot ka. Pero karon okay na. Okay na. Good. Oh, susunod. Grabe na.